Sejak kebelakangan ini, kebanyakan sektor kediaman dan komersial di Malaysia menggunakan sistem perpaipan liquefied petroleum gas, LPG atau lebih dikenali sebagai gas petroleum cecair atau gas asli untuk kegunaan di dapur. Bermula era 1990, sistem perpaipan gas telah dipasang dan digunakan untuk memastikan bekalan gas sentiasa berterusan untuk kegunaan dalam industri kilang, komersial dan residensi. Baru-baru ini, wartawan Selamat Pagi Malaysia berpeluang mengikuti kerja-kerja penambahbaikan sistem gas LPG oleh sebuah syarikat Bumi Putra, Profix Engineering Sdn Bhd, di sebuah kawasan residensi yang terletak di Jalan Menerung Bangsar. Sekarang ini, penggunaan gas mendapat sambutan kerana penggunaannya amat mudah dan paling penting, pengguna tidak perlu angkat lagi tong gas berat untuk carry dan naik ke rumah masing-masing. Kalau kita mempunyai rumah, contohnya banglo ataupun rumah teres di bawah, mungkin tak ada masalah. Tapi kalau kita bayangkan, kita mempunyai rumah di kondominium yang tinggi, jadi agak sukar untuk kita angkat semua silinder itu, agak berat. Jadi sekarang ni pada saya, sistem gas petroleum cecair adalah kaedah dan juga sistem yang terbaik untuk kita gunakan di rumah-rumah, di pusat membeli belah dan juga di kilang. Apa yang penting, penggunaan gas petroleum cecair LPG menitikberatkan keselamatan yang tinggi kepada pengguna selain mematuhi peraturan yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Tenaga tertakluk di bawah Akta 501, Akta Bekalan Gas 1993 dan Akta A1515, Akta Bekalan Gas Pindaan 2016 berkaitan dengan reka bentuk, operasi pemasangan, penyelenggaraan dan pengurusan. Semasa liputan ini, kami difahamkan objektif utama kerja-kerja pemasangan sistem perpaipan gas petroleum cecair di Wan Menerung Kondominium ini adalah untuk menaik taraf sistem sedia ada bagi memastikan selamat digunakan, bebas daripada kebocoran dan mudah untuk aktiviti penyelenggaraan. And we are talking about some new technology from Japan. We are supporting to provide the new idea and the safety technology to them. Mm-hmm. And then his mind is very frequently and very smart. Mm-hmm. And if it is the good things, mm-hmm. if it costs a lot and then it breaks their cost, mm-hmm. their profit, mm-hmm. They try to involve mm-hmm. their work. Mm-hmm. That mind is very good. It's very close to our mind as well. Mm-hmm. Melibatkan unit residensi pada aras yang tinggi, penggunaan lift gondola merupakan pilihan yang terbaik berbanding perancah atau scaffolding dan kren atau skylift kerana tidak memerlukan wang yang besar selain keselamatan lebih terjamin. Kabel untuk lift gondola ini didorong oleh pelindung bantalan yang biasanya disambungkan kepada enjin atau motor elektrik. Sebelum pengendalian lift gondola dibenarkan, ia mestilah berdaftar dan dibuat pemeriksaan oleh Pegawai Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja JKKP bagi memastikan keselamatan pekerja. Kini, selari dengan peredaran zaman dan perubahan gaya hidup, terbukti penggunaan sistem perpaipan LPG lebih relevan berbanding menggunakan tong gas silinder. Laporan Akmal Aziz untuk RTM.